Salam Malaysia Madani bersama saya Magdalena Depol dalam berita pagi Sabah edisi Kamis 18 Mei 2023. Syarikat berkaitan kerajaan GLC dan syarikat perniagaan di Sabah digalakkan menunaikan zakat perniagaan. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Dato' Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata, ini bagi memastikan penyaluran bantuan kepada golongan asnaf dan memelukan dapat dilaksana lebih meluas. Dan Alhamdulillah, dari masa ke masa saya lihat perkembangan ini sangat baik di mana JLC, syarikat-syarikat perniagaan, ahli-ahli korporat tampil untuk menunaikan hak zakat ini di Majlis Ugama Islam Sabah. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas menyaksikan penyerahan zakat PBNS Holding Sendirian Berhad, PHSD di Kota Kinabalu. PHSD merupakan sebuah anak syarikat milik penuh perbadanan Baitulmal Negeri Sabah menyerahkan zakat perniagaan tahun 2021 kepada Majlis Ugama Islam Sabah Muiz is, sebanyak RM8,026.14. Ia diserahkan timbalan pengurusi perbadanan Baitulmal Negeri Sabah Awang Lahab alias Awang Syahrin kepada timbalan yang dipertua Muiz Ustaz Malai Ahmad Malai Ali. Pertubuhan Islam seluruh Sabah usia meneruskan penganjuran Forum Malaysia Madani keharmonian dalam kepelbagaian Siri 2 di Zon Sandakan. Ia dengan kerjasama Pejabat Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri, Tugas-Tugas Khas, Jabatan Ketua Menteri, Majlis Ugama Islam Sabah Muiz, Perbadanan Baitumal dan pihak berkuasa tempatan. Forum ini antara lain untuk melestarikan masyarakat melalui perbincangan ilmiah selain melahirkan interaksi dan ruang selesa bagi mengemukakan saranan serta pendapat. Menurut yang dipertua usia Dato' Sapawi Ahmad, kefahaman mengenai konsep Malaysia Madani wajar difahami dengan lebih jelas selaras usaha memacu pembangunan sosioekonomi rakyat dan negeri yang lebih mampan seiring halatuju Sabah Maju Jaya. Pentingnya dasar yang dilaksanakan ini khususnya dalam membangun Malaysia Madani itu sendiri, yaitu yang berteraskan kepada pembangunan sumber manusia dan sekaligus membangun intelektual, membangun akhlak dan moral, dan sekaligus membina kekuatan integriti berasaskan pembangunan sumber manusia. Beliau ditemui media selepas merasmikan Forum Malaysia Madani Keharmonian dalam Kepelbagaian di Dewan Masyarakat Sandakan. Selepas ini forum akan diteruskan melibatkan Zon Tawau, Zon Pantai Barat Utara di Kudat, Zon Pedalaman Bawah di Sepitang dan Zon Pedalaman Atas di Keningau. Perekab pakaian tradisi di Paitan disaran terus aktif mencari idea rekaan menampilkan identiti suku etnik Paitan untuk ditonjolkan kepada masyarakat luar. Usaha seumpama berupaya mempromosi keunikan budaya tempatan termasuk suku Kadazan Dusun Murut Rungus KDMR. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Datu James Ratip berkata, usaha mengetengahkan budaya etnik terdapat di Paitan akan turut membantu menarik lebih ramai pelancong ke daerah kecil ini. Seranan saya kepada perikap-perikap fesyen tradisi ini, baju tradisi ini, pakaian tradisi daripada Paitan subut ini supaya memperagak bukan memperagak tetapi mencipta, mencipta rekaan mereka yang berunsurkan baju tradisi daripada suku kaum Sungai Paitan ini. Bukan sungai, suku, kaum sungai Paitan saja, tapi termasuk laki meragang Tombonuo yang berasal daripada Paitan Sugut. Ini melambangkan identiti kita, identiti kita daripada KDMR daripada kawasan Paitan Sugut. Beliau ditemui pemberita RTM selepas merasmikan sambutan Pesta Keamatan Peringkat Daerah Kecil Paitan di Paitan. Jadi tumpuan ramai dalam sambutan ini pastinya pemakotaan Ratu Unduk Nadau Paitan yang dimenangi Syafiqah Duing 22 tahun mengenepikan pesaing terdekat Dewi Natasha Perumal Obdiar Naib Johan dan Teves Nawati di tempat ketiga. Majlis Sambutan Raya Perdana Agensi Islam Sabah berlangsung dengan meriah di Dewan Saadah Wisma Muis Kota Kinabalu. Ia dijayakan 19 agensi dan diceriakan lagi dengan kehadiran Ketua Menteri, Datuk Seri Panglima Haji Jinor bersama Div-Div Kehormat yang lain. Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Datu Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif berharap program berkenaan dapat terus dimartabatkan untuk perpaduan semua menjadi wadah untuk bersilaturahim dan menjalin ikatan yang sedia terjalin untuk mengeratkan hubungan sesama kita agensi agama dan NGO-NGO serta masyarakat yang hadir bersama-sama kita pada hari ini. Mudah-mudahan pada tahun hadapan kita boleh melaksanakan lagi dengan penambahbaikan program-program dan juga tambahan penyertaan daripada rakan-rakan kolaborasi kita yang lain. Majlis diserikan dengan persembahan nyanyian dengan pelbagai juadah disediakan di gerai-gerai agensi terlibat. Turut diadakan pertandingan gerai tercantik dimenangi Yayasan Dakwah Islamia Malaysia Yadim Sabah, tempat kedua Jabatan Kehakiman Syariah Negeri Sabah dan tempat ketiga Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah. Sementara itu, turut mengadakan Majlis Sambutan Aidilfitri Kompleks Penjara Kota Kinabalu bagi mengeratkan silaturahim kaki tangan serta agensi yang banyak membantu Jabatan Penjara. Dalam masa sama, pihak Jabatan Penjara turut mengambil kesempatan mengadakan program pemerkasaan pengurusan sumber manusia dan hal ehwal kaki tangan. Pengarah Penjara Negeri Sabah dan Wilayah Pestuan Labuan Timbalan Komisioner Nora Musa berkata, melalui program tersebut para pegawai khususnya dari luar daerah berpeluang mengemaskini puku perkhidmatan. Jadi kita mengharapkan kakitangan kita yang datang pada hari ini mengambil peluang ini untuk mengambil tindakan mengemaskinikan buku perkhidmatan mereka mengemaskinikan hermis mereka supaya pengurusan semua manusia menjadi lebih teratur dan terurus dan tidak timbul masalah apabila mereka nak menamatkan perkhidmatan, nak berpencen dan sebagainya. Turut hadir memeriahkan majlis ini setiausaha Pestuan Sabah Datuk Maksan Mahyudin serta pegawai dan anggota beberapa agensi seperti Jabatan Imigresen, Polis, Dewan Bandaraya Kota Kinabalu dan Perbendaharaan Malaysia Sabah. Sebuah syarikat komunikasi dan teknologi maklumat ICT di Keningau tampil menjayakan inisiatif rahmah di laksana kerajaan perpaduan bagi meringankan beban rakyat. Ia dengan menawarkan komputer riba pada harga lebih murah berbanding biasa. Orang ramai yang ditemui menyambut baik usaha syarikat berkenaan membantu masyarakat memenuhi keperluan semasa yang kini lebih ke arah digital. Harga laptop yang mampu milik yang harga daripada 1.600 bagi uh, 1.002 dengan uh, 800 berarti uh, daerah pada daerah pedalaman ataupun masyarakat dan pelajar-pelajar yang akan melanjutkan pelajaran di peringkat tinggi selepas SPM dan STPM ini dapat mampu memiliki dan membeli jadi syukur dan terima kasihlah terima kasih karena membuka cawangan di sini dan memberi peluang kepada orang yang tinggal di pedalaman dan memberi harga yang murah seperti komputer laptop. Sementara itu, pemilik syarikat ini berharap masyarakat setempat mendapat manfaat melalui usaha mereka. Sebenarnya wujudnya, idea tercetusnya uh, laptop rahmah ni ataupun komputer riba rahmah ni adalah sebab pilihan. Kita kena sediakan lebih banyak pilihan untuk rakyat Malaysia. Ketika ini syarikat ini mempunyai 11 cawangan di Sabah dan Sarawak dan bercadang membuka 20 lagi pada masa akan datang. Generasi muda disaran melengkapkan diri dengan ilmu pengetahuan serta kaya dengan sifat murni. Isteri Ketua Menteri Sabah yang juga yang dipertua muafakat titipan amal Isteri Wakil Rakyat Gabungan Rakyat Sabah Mutiara GRS, Datin Sri Panglima Julia Salak berkata, ia selaras dengan penekanan terhadap pembangunan modal insan dalam pelan hala tuju Sabah Maju Jaya. ditemui media dalam program permuafakatan sempena Aidilfitri, Hari Guru dan Pesta Keamatan Sekolah Jenis Kebangsaan Cina SJKC Chung Tamparuli, Datin Julia berkata program ini contoh menghidupkan perpaduan antara kaum khususnya dalam kalangan warga sekolah. Dan hubungan baik di antara guru-guru, ibu bapa dan murid-murid amat erat sekali dan ini menyatakan bahawa antara kaum tidak ada persoalan di sini berlainan agama berlainan kaum mereka satu hati untuk melakukan sesuatu dan membolehkan sekolah ini dan semoga menjadi contoh kepada sekolah lain Sementara itu, pelbagai aktiviti diadakan seperti penyampaian duit raya, persembahan tarian, nyanyian dan penyampaian bunga kepada guru. Datin Julia turut melawat bilik darjah sekolah ini yang dilengkapi dengan smartboard iaitu papan tulis interaktif menggunakan sentuhan untuk memasukkan data. Program Knowledge Camp at Sabah Museum yang sebelum ini dikenali sebagai program bermalam di muzium dan Night Safari at Sabah Museum akan bermula hari ini hingga 21 Mei. Timbalan pengarah Jabatan Muzium Sabah, Aldofus Lester John Millip memaklumkan ia dibuka khas kepada pelajar institusi pengajian tinggi bagi merasai suasana bermalam di rumah tradisi kampung warisan Muzium Sabah. Orang ramai turut dialu-alukan menyertai program berkemah di tapak disediakan di sekitar rumah tradisi tersebut. Melalui program ini kita berharap para peserta dapat satu pengalaman yang baru khususnya pengalaman bermalam di suasana kampung dan iaitu antara yang saya rasa yang paling unik dan paling menyeronokkan untuk tinggal di rumah-rumah tradisi di Kampung Warisan Museum Sabah itu. Beliau menyatakan demikian selepas segmen temu bual di Konti Radio Sabah FM di Kompleks Kementerian Komunikasi dan Digital Kota Kinabalu. Maklumat lanjut mengenai program boleh didapati melalui Facebook rasmi Museum Sabah. Sekian berita pagi Sabah untuk kali ini dapatkan lebih banyak perkembangan melalui pelbagai platform rasmi RTM. Menyusul selepas ini Berita Pagi Sarawak bersama Lydia Riusrina. Saya Magdalena Depol. Salam hormat, salam Malaysia Madani.